Hai guys, jadi saya decide untuk buat vlog apa? Macam vlog weekend lah. Weekend aku minggu ni sangat penuh. Jadi saya decide untuk buat vlog lah. Macam tu, something like that. So I did have it lah guys. So nantikan. Hari ni hari Khamis malam. So saya akan study. Dan saya akan sambung vlog tu esok. Betapa hektiknya weekend saya pada week 14 ini. Jadi saksikan, okay? So sekarang tengah buat camp. Disaster je. Tapi tak apa, kita tengok esok, okay? Bye bye. Kita dah bertukar uniform dan kita akan sambung buat assignment yang tak tersiap lagi. Sekarang dah 12:30 malam. Kita still tak ada tidur sebab kita banyak gila assignment nak kena buat. So yeah, kita pergi bilik kawan kita guys, sebab lampu bilik kita terbakar ke shot ke macam mana. Tapi macam tu lah. Okay, bye. Aku pemalu bicara tatap mata saja tak mampu. Tapi untukmu ku coba sebisaku. Apakah harus jungkir balik aku? Jadi kita ada tes apa tu? OCAM. Lepas tes OCAM, terus balik bilik jap, and then kita proceed untuk pergi airport. So hari ni kita nak cuba naik bas. Kita nak cuba naik bas dari Langkin ke JB Central. Lepas tu turun airport. So macam tu lah cerita dia. So kita akan pergi ke convocation my mother. So itulah. So ini outfit kita. Tirin. Cici dengan baby. Make up. Yeah. Dekat sana. Ayah is crying. Nanti time aku ayah kena nangis. So ni jap. Perjalanan melintasi kota ini, dua langit, dua hari
jatuh cinta